بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insyaAllah pada kali ini kita akan sama-sama membincangkan tentang rukun Islam yang ketiga, iaitulah Saum Ramadan. Kalimah Saum membawa maksud puasa. Adapun ada juga satu lagi kalimah yang membawa maksud puasa, iaitulah kalimah Suyam. Lafaznya puasa di bulan Ramadan adalah dengan menggunakan nawaitu sawma ghadin an adai fardhi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nawaitu membawa maksud sahaja aku ataupun aku berniat sawma puasa ghadin esok hari an adai kerana menunaikan ataupun untuk menunaikan fardhi fardu ataupun kewajipan syahri Ramadan bulan Ramadan hadhihi sanati. Hadhihi membawa maksud ini, as-sanati membawa maksud tahun. Maka apabila digabungkan kedua-dua perkataan ini, jadilah tahun ini lillahi ta'ala, kerana Allah Ta'ala. Manakala untuk puasa qada ataupun menggantikan puasa yang kita tinggalkan, kita gunakan niat nawaitu sawma ghadin an qada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di sini, perbezaannya adalah an qada'i. Manakala puasa di bulan Ramadan, kita gunakan ungkapan an ada'i. Nawaitu sahaja aku ataupun aku berniat sauma berpuasa ghadin esok hari an qada'i kerana menggantikan ataupun untuk menggantikan fardhi kewajipan syahri Ramadan bulan Ramadan hadhi sanati tahun ini lillahi ta'ala kerana Allah Ta'ala. Doa yang boleh tuan-tuan dan puan-puan gunakan semasa berbuka puasa yang pertamanya adalah Zahaba az-zam'u wa batallatil 'uruqu wa thabatal ajru insya-Allah. Zahaba, telah hilang, az-zam'u, rasa haus, wa batallat, telah basah, al-'uruq, kerongkong, wa thabata, dan tetaplah al-ajru, pahala. Tapi di sini saya terjemahkan kepada semoga mendapat pahala, insya-Allah. Manakala satu lagi doa yang biasa kita dengar dan kita gunakan ialah Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allahumma, ya Allah, ya Tuhanku, laka, untukmu, sumtu, aku berpuasa, wa'ala, dan dengan ataupun dan ke atas, rizkika, rizkimu, aftartu, aku berbuka. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.